Merah. Dua. Kuning. Iya, oke. Oke, kuning ya. Oke. Kuning ya? Merah. Merah. Kuning. Hah? Kuning. Oke, kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Sekarang? Merah. Sekarang merah kan? Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Sekarang merah, kuning. Kuning. Merah lagi. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Merah kan? Merah. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Kuning. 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 Merah. Kuning. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Merah. Kuning. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Oke. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Ah. Iya. Salah. Oke, oke, ulang, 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 ulang. Punya merah. Tidak bisa. Kuning. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Kuning. Merah. Kuning. Kuning. Oke, satu ya. Merah. Oke. Merah. Merah. Kuning. Sabarlah. Kuning. Merah. Merah. Hah? Merah, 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 merah. Ini tadi posisi di mana? Sini. Merah. Kuning. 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 Oke. Merah. Merah. Kuning. Hah? Kuning. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Merah.